Adun daripada ini untuk menyampaikan ucapan. Terima kasih saudara pengurus majelis yang dihormati saudara Tazani, tukang pengarah strategik di KLU, saudara Dr. Sabuta, saudara yang bisa mengurus pengurusi sekretari pada hari raya umum, saudara Hamidul, pegawai khas kepada Adun Mas Panjang, dan Sunisa, saudara Koyong, Treasurer, Bendahari, Deksi Negeri Perak, saudara Long Insun, Ketua Deksi Kawasan Umut, rakan-rakan seberjuangan dari DAP, dari PAS, dari DGA, dari Dewan Pemuda PAS, dan juga dari Angkatan Muda DGA, rakan-rakan seberjuangan selamat tengah hari diucapkan kepada semua. Baik, dan kami pengyok, kami pengusut, tajam, saya berkata. Saudara-saudari, tadi saya telah dipesan untuk menjelaskan sedikit sebanyak berkenaan dengan ideologi untuk parti DAP selama ini. Dan saya minta maaf kepada pihak pengajar bahwa saya kemungkinan besar bukan seorang yang boleh menjelaskan dengan sangat lanjut berkenaan dengan ideologi secara akademik dia. Tetapi saya cuba menjelaskan apakah ideologi dan perjuangan DAP dalam beberapa tahun ini yang mana kita dibuka pada tahun 1966. Kita boleh jelaskan apa pendirian, kita boleh jelaskan apakah ideologi dan juga polisi yang kita mahukan untuk negara yang tercinta ini. Saudara-saudara semua, yang penting pada hari ini kita ada majlis belajar kata rakyat kawasan dulu dan kenal soal ideologi, soal perjuangan kebanyakan sesungguhnya saudara-saudari boleh nanti ada Q&A session masuk soal sesi soal jawab boleh dianjurkan kepada kami semua. Tetapi untuk sekarang saya akan membuat satu penjelasan yang boleh membantu saudara-saudari untuk memahami dengan lebih lanjut perjuangan DAP dalam 45 tahun ini. Kami berpakaian untuk jika kita sana dibatang juga wajah yang berjangkauan di jika singkong tak berjaga cuang tak berjaga ayo cuang tak berjaga jaga putih dan kalau ini masih sesuai susah berhenti呢 我看我 可能不是最适合的人选
adalah 21 negara yang kita telah melakukan satu slogan Malaysia to Malaysia, satu Malaysia yang dimiliki oleh semua rakyat Malaysia. Saudara-saudari, seperti dalam Parti Khas juga, Parti Khas dalam berlembaga atau menyatakan maklumat khas terakhir adalah untuk menghubungkan satu negara Islam. Kita tahu bahawa sama ada negara Islam atau ideologi atau semua Malaysia to Malaysia, mungkin pada tahap ini merupakan satu isu sensitif, satu isu yang mungkin dipermain-mainkan oleh bangsa Malaysia dalam UMNO. Dan yang penting kita dalam pakatan rakyat ini, kita boleh pada masa sekarang untuk mengetepikan isu ini, kerana kita ada banyak isu lain yang perlu dibincangkan, ada banyak isu lain yang kita boleh bekerjasama, ada banyak isu lain yang kita boleh bersama-sama berusaha untuk mencapai satu Malaysia yang lebih maju dan lebih baik. Kita memberi masalah ekonomi yang mana negara akan bergerak pada tahun 2019. Kita mempunyai masalah tanah yang mana 60 ribu hektar tanah diberikan oleh kerajaan Jambi kepada mereka yang tidak dikenali, yang tidak diidentifikan dengan harga RM350 per hektar. Kita ada masalah pendidikan lagi, masalah pendidikan rakan-rakan Cina, sekolah-sekolah suap, masalah berkenaan dengan sekolah-sekolah agama. Kita mempunyai masalah-masalah yang kita mempunyai satu pendirian yang sama, kita mempunyai masalah-masalah yang mana karena rakyat boleh mencapai satu persekutuan bersama. Oleh itu, saudara-saudari, kita janganlah terjatuh ke dalam berangkat Paris Malaysia tentang UMNO, yang mana di kalangan orang Melayu mereka membangkitkan isu yang mana DAP merupakan komunis, DAP mahu menepikan kepentingan hak orang Melayu, dan di kawasan orang Cina pula mereka menyatakan bahawa PAS hendaklah menubuhkan satu negara Islam. Jangan terjatuh ke dalam berangkat Barisan Nasional dan UMNO. Pendirian DAP sejak 1966, sejak pembubuhan DAP pada tahun 1966, pendirian kita adalah jelas. Pendirian kita yang mana apabila kita melawankan slogan Malaysia Malaysia, kita batasan kita adalah yang mana limitation kita adalah kita menghormati kesemua peruntukan-peruntukan yang tercatat dan termaktub dalam perlembagaan Malaysia. Kita tidak pernah menolak hak kepentingan orang Melayu di bawah artikel 115-53, yang mana hak kepentingan ada rakan-rakan Melayu dalam beberapa bidang seperti bidang siswa, bidang perniagaan dan sebagainya. Tetapi kalau berbawa saudara-saudari, sekiranya kita boleh mengkaji dengan mendalam lagi, saya mendapati bahawa polisi-polisi seperti polisi National Economic Policy NEP yang mana 20% diberikan atau dibesarkan kepada rakan-rakan Melayu. Persoalan sekarang berapakah rakan-rakan dari kawasan kampung, berapakah rakan-rakan Melayu dan rakyat jelata yang betul-betul telah mendapat manfaat daripada 30% NEP ini. Ini ada satu persoalan yang harus kita sama-sama untuk berbincang, sama-sama untuk berkaji. Dan kita boleh nampak di bawah polisi NEP ini, UMNO telah berjaya untuk memperkayakan koloni-koloni mereka. UMNO telah berjaya untuk mencipta beberapa sekelintir orang yang bersama-sama mereka dalam menjadi jutawan dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan, saudara-saudari, untuk negara Islam, untuk kedudukan Islam pula, DAP pada hari pertama kita mendukungkan, kita menghormati kedudukan Islam di bawah perlembagaan yang mana Islam merupakan agama rasmi. Kita tidak pernah mempertikaikan isu ini, tetapi kita juga mempercayai dan menghormati bahawa kedudukan agama yang lain seperti
kemampuan. Itulah perlindungan, itulah perlindungan yang diberikan di bawah perlembagaan. Dan untuk kedua isu ini, saya boleh jawab bahwa TV tidak benar mempersoalkan kedudukan hak asasi Melayu di bawah perlembagaan dan kedudukan Islam di bawah perlembagaan. Tolong bersih, tolong tunggu. Kita ini bicara apa yang disinggung tak? Boleh tu, kita boleh bahas dan kita jelaskan.
ini memboleh namanya untuk menarik adik sebenarnya sokongan daripada orang Cina. Dan ini adalah apa penting di kawasan kita Medan, di kawasan Ipoh. Kita tidak ada masalah sekiranya juga akan 500 di penduduk Cina balik ke kawasan di sini. Kita masih boleh menang. Tetapi di kawasan-kawasan seperti di kawasan masih banyak seperti di kawasan Ipoh.
Ya, saudara-saudari, kita boleh nampak, daripada ucapan Presiden Barack Obama ini, yang mana bagaimana kempen dan juga strategi beliau, kempen dan juga pastikan strategi beliau dalam membantu beliau untuk memenangi pilihan raya Presiden Amerika pada tahun 2008. Beliau akan menandakan dalam buku surat kedua, yang mana dalam buku surat kedua ucapan beliau akan menandakan beberapa orang kepada pengurus MP saya, ini Pak Ketua Strategi ini Eselon dan pasukan pilihan raya yang paling berjaya dihubungkan dalam sejarah politik negara ini. Anda telah membuatkan ini satu kenyataan, dan saya amat berhutang budi kepada pengorbanan yang telah dicurahkan bagi melaksanakan misi ini. Keseluruhan KB daripada Barack Obama telah diketuai oleh Director, satu pasukan KB yang amat efektif, satu pasukan KB yang mempunyai Creative Director yang boleh membawa satu perubahan, yang boleh membawa sesuatu yang baru kepada pengundi-pengundi Amerika. Dan sekiranya kita nampak apakah campaign yang dijalankan atau telah diambil oleh pasukan campaign Barack Obama, beliau mempunyai pengurus campaign yang penting, beliau mempunyai ketua strategis yang penting, dan inilah strategis campaign yang kita perlu ketok, yang kita perlu menggunakan dalam menghadapi pilihan raya yang akan datang. Dalam pilihan raya yang akan datang, kita boleh nampak bagaimana Najib merasa pada hari ini beliau telah cuba selaya upaya untuk membersihkan image beliau dan juga mencipta satu image yang baru untuk beliau. Di belakang beliau, beliau adalah dibantu oleh sepasukan camping, sepasukan pakar-pakar camping pilihan raya yang sebelum ini telah mencapai kemenangan pada tahun 1997 di UK, yang mana Tony Blair dipilih sebagai Perdana Menteri, dan juga pada tahun lepas 2010 yang mana David Cameron dipilih sebagai Perdana Menteri. Dan pasukan camping nanti adalah diketuai dan juga diangkotai oleh satu pasukan yang sama seperti di UK. Tuan-tuan dan puan-puan, kami telah menjelaskan dan menjelaskan juga Mereka juga Barack Obama dan juga Victory Speech, yaitu sekarang sendiri dan kek juga cengkit cukup dan kek pada jika orang sehat so far yang ada juga pada juga sendiri dan yang sehat pada yang sehat kami juga撒落叶的这个情况，来领取这个美国总统。
应该可以
我们历史上第一次协助我们的伊朗拿下红土坦的国会选举。